Wira anime selalu memikul beban hidup yang luar biasa berat. Dari Guts dalam bersa yang dilahirkan daripada mayat ibunya sendiri dan dikianati oleh sahabat paling rapat sehinggalah Itachi Uchiha dalam Naruto yang dipaksa membunuh seluruh klannya secara rahsia demi melindungi kampung. Trauma menjadi bahan bakar utama dalam kisah watak-watak shonen ni. So, list ni bermula dengan kes yang paling menyayat hati dan bergerak naik ke atas. So, korang kena stay tune dan dengar aku share masa silam diorang yang hancur yang menjadikan perjuangan diorang dan kemenangan diorang menjadi lebih makna. Yang ke-10, Killua Zoldyck. Hunter X Hunter. Killua ialah seorang pembunuh berbakat yang akhirnya menjadi wira kanak-kanak. Tetapi zaman kecilnya langsung tak normal. Dilahirkan dalam keluarga pembunuh terkenal Zoldiak, dia dibesarkan untuk membunuh. Keluarganya, terutamanya abangnya, Illumi menyeksanya sejak usia muda lagi. Killua dilatih untuk patuh tanpa soal melalui kejutan elektrik, ugutan dan pengasingan. Semuanya untuk mematahkan kehendaknya dan menjadikannya pembunuh sempurna. Apabila dia akhirnya melarikan diri daripada kehidupan itu, Killua mengenali erti persahabatan buat pertama kalinya melalui Gon. Namun, traumanya tidak hilang begitu saja. Dia sendiri bergelut dengan kepercayaan dan ketakutan terhadap penderaan, malah dihantui mimpi buruk masa lalu. Walaupun begitu, kesetiaan dan kebaikan Killua tetap terselap. Perjalanannya daripada kanak-kanak yang didera kepada sahabat yang penyayang memberikan beban emosi yang kuat kepada Hunter X Hunter. Yang kesembilan, Edward Elric, Full Metal Alchemist Brotherhood. Tragedi Edward bermula dengan satu kesilapan manusia yang penuh keputusasaan. Selepas kematian ibu mereka, Edward dan adiknya Alphonse cuba melakukan transmutasi manusia untuk menghidupkannya semula. Ritu itu gagal dengan dahsyat. Edward kehilangan kaki kiri dan lengan kanan manakala Alphonse kehilangan seluruh tubuhnya. Edward terpaksa mengikat roh Alphonse ke dalam sup perisai dan sepanjang siri mereka berusaha untuk mendapatkan semula apa yang dirampas daripada mereka. Kehilangan itu memaksa Edward dewasa dalam sekelip mata. Dia menanggung rasa bersalah dan malu atas harga yang dibayar oleh Alphonse. Perjalanannya bukan sekadar fizikal tetapi juga moral kerana dia sering diuji untuk memilih antara nilai nyawa manusia dan keinginannya menyelamatkan adiknya. Kisah Edward adalah tentang tanggungjawab dan batas kuasa manusia serta akibat cuba bermain sebagai Go ahead. Yang ke-8, Seal Phantom Thief Black Butler. Dalam Black Butler, tragedi Seal berpunca daripada trauma berpanjangan, bukan satu kejadian tunggal. Sebagai bangsa muda, dia menyaksikan ibu bapanya dibunuh dan rumahnya dimusnahkan. Lebih teruk lagi, dia diculik dan menjadi mangsa penderaan berpanjangan oleh sebuah kultus yang memperlakukannya sebagai tahanan dan alat. Pengalaman ini meninggalkan parut psikologi kekal memaksa Seal meninggalkan zaman kanak-kanak terlalu awal. Perjanjiannya dengan syaitan, Sebastian bukan tidak akan berani tetapi langkah terdesak demi membalas dendam dan mendapatkan kembali kawalan ke atas hidupnya Walaupun Sia kelihatan dingin dan berwibawa Detik-detik rapuhnya mendedahkan seorang kanak-kanak yang masih dihantui ketakutan dan kesedihan Setiap kemenangan Sia datang dengan harga yang mahal ke Kemanusiaannya dan akhirnya jiwanya sendiri Yang ketujuh Satoru Gojo Jujutsu Kaisen Di permukaan Gojo kelihatan kebal Tetapi di sebalik jenaka dan kuasanya Tersembunyi kehilangan dan tanggungjawab yang mustahil dipikul seorang diri Sebagai guru, Gojo telah menyaksikan pelajarnya mati dan berulang kali gagal menyelamatkan mereka. Tragedinya bukan satu luka asal tetapi pengumpulan kegagalan, pengkhianatan dan kesunyian kerana menjadi yang terkuat dalam sistem yang enggan berubah. Kuasa Gojo mengasingkannya daripada dunia. Dia sentiasa menjaga orang lain tetapi jarang menjaga dirinya sendiri. Duduk di puncak, kuasa menjadikannya watak paling sunyi dan paling disalahfahami. Sebab itulah dia berada di tempat ketujuh dalam senarai ini. Yang keenam, Hiakimaru Dororo. Yakimaru dilahirkan hasil perjanjian kejam. Ayahnya seorang tuan feudal menyerahkan bahagian tubuh bayinya kepada iblis demi kuasa. Akibatnya, Yakimura lahir tanpa anggota badan, deria atau suara dibuang ke sungai untuk mati, dia diselamatkan oleh seorang doktor yang memberinya tubuh prostetik. Yakimura kemudian memulakan perjalanan mengerikan membunuh setiap iblis untuk mendapatkan kembali bahagian tubuhnya. Dia berjuang demi sesuatu yang kebanyakan manusia anggap hak asas iaitu tubuh dan hak untuk hidup. Pencarian identiti inilah yang menjadi teras Dororo, menjadikan kisah Yakimura antara yang paling tragis. Yang kelima, Aaron Yeager, Attack on Titan. Kisah Aaron ialah tragedi yang berkembang secara berantai. Sebagai kanak-kanak, dia menyaksikan ibunya dimakan Titan dan rumahnya musnah. Trauma ini mencetuskan kebencian yang mendalam terhadap Titan. Kemudian kebenaran tentang dunia dan ingatan ayahnya meretakkan pandangan hidup Aaron. Kemarahannya berubah menjadi alat strategi membawa kepada tindakan berskala global yang dahsyat. Aaron ialah mangsa trauma dan pencipta trauma. Dia percaya pilihannya yang ekstrim adalah satu-satunya jalan menghentikan penderitaan. Kisahnya menunjukkan bagaimana trauma dan ideologi boleh memesongkan keinginan untuk kebebasan menjadi sesuatu yang menghancurkan moral. Yang keempat, Denji Chainsaw Man. Zaman kanak-kanak Denji ditentukan oleh kelaparan, pengabaian dan eksploitasi. Yatim piatu dan dibebani hutang ayahnya, dia bekerja untuk Yakuza demi terus hidup. Hanya selepas bergabung dengan Pochita, barulah dia mendapat peluang kedua. Namun, masih dimanipulasi oleh orang dewasa berkuasa. Keinginan Denji yang ringkas seperti mahu makan sedap dan disukai orang sering digunakan untuk mengawalnya. Kisah Denji menggabungkan kengerian fizikal dan pengabaian emosi, menunjukkan betapa mudahnya nyawa seseorang tu dianggap boleh dibuang. Yang ketiga, Itachi Uchiha, Naruto. Seluruh hidup Itachi dibayangi satu keputusan kejam. Sebagai genius klan Uchiha, dia diarahkan untuk menghapuskan klannya sendiri dan mengelakkan perang saudara. Dia melakukan untuk melindungi kampung dan adiknya Sasuke sambil membiarkan dirinya dibenci seluruh dunia. Itachi hidup sebagai penjahat menanggung penderitaan dalam diam. Dalam kematiannya, dia membiarkan Sasuke membunuhnya. Satu pengorbanan terakhir. Itachi ialah wira tragis yang disalahfahami dan setiap tindakannya membawa beban kasih sayang dan kesakitan yang tersembunyi. Ranking No. 2 Bartolomeo Kuma One Piece Pendedahan latar belakang Kuma mengubahnya daripada watak misteri kepada antara yang paling menyayat hati dalam One Piece. Dahulunya, berkait dengan tentera revolusi, dia perlahan-lahan dilucutkan kebebasan oleh kerajaan dunia. Kumar mengorbankan dirinya untuk projek Pasifista, kehilangan kehendak dan identiti. Senyumannya menyembunyikan kehidupan penuh penderitaan dan kejatuhan paksa. Dia melindungi orang lain dengan harga yang terlalu mahal. Sebab itulah Kumar berada di ranking nombor 2. First ranking jatuh kepada Guts Berserk. Di puncak senarai ialah Guts. Hidupnya ialah kitaran penderitaan tanpa henti. Dia dilahirkan daripada mayat, dibesarkan oleh tentera upahan dan didera sejak kecil. Dia dikhianati oleh sahabatnya Griffith yang mengorbankan rakan-rakan mereka demi menjadi makhluk iblis. Kekasihnya pula kehilangan kewarasan akibat trauma. Namun trauma itulah yang menempa Guts menjadi pejuang tidak gentar. Dia terus bertarung bukan sekadar demi dendam tetapi demi mengekalkan sisa kemanusiaannya. Kisah Guts adalah tentang bertahan dalam dunia yang sentiasa cuba memusnahkannya.